bilanglah geografi daripada Fakultas Sains Kemanusiaan. Oke, teruskan. Oke, ulang. 1, 2, 3. Assalamualaikum dan selamat pagi. Saya ucapkan. Perkenalkan, saya Atika Maisara binti Ismail selaku konselor kamu pada hari ini. Sebelum kita memulakan sesi, saya ingin memberitahu bahawa segala apapun yang kamu ceritakan akan menjadi rahsia antara kita berdua, dan segala apapun yang kamu bincangkan adalah sulit kecuali ia melibatkan keselamatan kamu dan orang lain. Adakah kamu memahami perkara tersebut? Iya, saya tahu. Okey, baiklah. Boleh kamu perkenalkan diri kamu? Oke. Pertama sekali, nama diberi ialah Muhammad Kifli bin Zainuddin. Merupakan pelajar ISMP Geografi di Upsila. Okey, Kifli. Kifli dari fakulti mana? Fakulti Kemanusiaan, Sains Kemanusiaan. Kifli selingnya macam orang Sabah, tadi Kifli orang Sabah. Ya, betul. Orang Sabah tu dari mana? Saya di Sabah di Sukau Kinabatangan. Selepas next dari Bukit Garam itu ada Sukau kan. Betul, saya di sana. Okey, baiklah Kifli. Kalau Kifli boleh ceritakan apa latar belakang pendidikan Kifli? Oke, pendidikan saya merupakan pelajar SK Sukau pada umur 7 hingga 12 tahun. Kemudian saya bersekolah menyambungkan pengajian saya di Sekolah Menengah Kebangsaan Sukau. Dan selepas itu saya pula memilih melanjutkan di STPM di SMP Bukit Garam 1 selama 2 tahun, dan sekarang saya di sini lah di Jasa Sarjana Menengah Usila. Baiklah, adakah ini kali pertama Kifli sama belajar di Semenanjung, ataupun adakah sebelum pernah ke Semenanjung untuk tujuan lawatan ataupun bercuti sebagainya? Mungkin ini pertama kali saya pergi Semenanjung, dan semasa saya pergi Semenanjung pun saya ditemani oleh parents saya lah, sebab saya pun tidak tahu apa berkaitan Semenanjung ini kan. Jadi apa perasaan selama sudah Kifli pelajar SEM2, betul? Betul. Jadi apa perasaan sudah tinggal di Semenanjung selama lebih kurang 2 semester? Saya merasa agak janggal pada awalnya, tapi saya merasa lebih tempat ini lebih wow lah dibanding sahabat-sahabat kita. Saya ini kan belum pernah merasa keluar ke luar negeri kecuali Labuan mungkin maybe. Bila keluar ke sini dia nampak perbezaan yang agak ketara dari segi budaya dan juga teknologi lah. Okey, contoh budaya tu yang Kifli nampak berbeza daripada Sabah dan di Semenanjung ni apa? Kalau kita di Sabah biasanya sarapan lah yang paling senang. Sarapan di Sabah biasanya lebih kepada macam roti ataupun nasi goreng ataupun mie goreng. Tapi di sini memang 2 kewajiban sarapan pagi itu, kalau ada roti canai, nasi lemak. So, selama Kifli tinggal di sinilah, saya ingin bertanya, adakah susah untuk Kifli mendapatkan rasa ataupun makanan-makanan daripada Sabah? Ya, susah sebab saya suka makan bosau. Bosau. Okey. So di sini bila tanya ada bosau atau tidak, kamu dah tahu apa tu? Yang tahu belum tahu ikan patin saja. Jadi Kifli tidak suka lah ikan patin. Saya tidak pasti sangat, saya belum pernah merasai. So saya tidak mau lah apa makan benda yang saya belum pasti. Tapi sepanjang di sini memang Kifli merindukan rasa bosau itulah. Ya betul. Okey. Selain daripada tu, kalau Kifli selesa untuk ceritakan, Kifli sebenarnya ada berapa adik-beradik? Okay. Saya memiliki 5 adik-beradik dan saya merupakan anak ketiga. Saya memiliki kami kan, keluarga kami ada 4 orang anak lelaki, 1 anak perempuan. Anak perempuan itu selepas saya, adik perempuan saya baru adik lelaki saya. Maksudnya ada 1 orang princess dalam family lah. Okey. Kalau saya boleh tahu, adakah yang di atas Kifli, abang-abang atau kakak-kakak Kifli itu sudah kahwin? Abang pertama saya yang sudah kahwin pada 2025. Pada bulan 5 tahun lalu disenangkan batu 7 lah. Okey, baiklah. Kalau begitu, sebenarnya sepanjang kita
perkenalan tadi, Kipli nampak oke. Jadi saya tertanya, apa perkara yang menyebabkan Kipli datang untuk berjumpa saya pada sesi hari ini? Tak apa, ambil masa. Atau mungkin Kipli boleh ceritakan dulu bagaimana keadaan Kipli kebelakangan. Sebentar ya. Tak apa, ambil dulu masa. Mungkin saya punya keadaan dalam masa belakangan ini, saya rasa macam lebih pada terpikir, bukan saya rasa terpikir, tapi saya lebih memikirkan diri sendiri sebab keadaan saya lebih sangat kurang baik lah untuk sekarang, dan saya malas untuk, bukan malas, lebih kepada tidak mau untuk bersosial dengan sesuatu. Saya rasa benda itu hanya mengganggu saya kalau kita bersosial, macam saya dapat menjadi diri saya kalau bersosial saya lebih prefer untuk diri untuk sendiri. Dan pengalaman saya ni siapa banyak fikir sakit dada, pandai bilang emosi pula, pandai emosi, pandai bertukar-tukar lah keadaan, tapi dia mesti macam kadang merasa kecewa, kadang merasa sedih, kadang hilang emosi, macam emosi saya datar daripada waktu. Saya lihat kamu sebenarnya banyak berpikir betul belakangan ini. Iya betul. Dan kalau kamu rasa selesa untuk kongsi, apa sebenarnya perkara yang banyak mengganggu pikiran kamu kebelakangan ini? Mungkin salah satu perkara yang saya boleh katakan ialah ada sesuatu yang mengganggu saya hingga perkara itu sangat memberi kesan kepada saya, dan perkara itu pun sebenarnya sudah lama berlaku, tetapi benda ini sentiasa menjadi satu benda yang menghalang diri saya ketika saya mengingat. Benda itu memang lama, tapi dia masih still macam, kalau nampak depan mata saya rasa macam benda itu teringat semula, dan saya rasa macam hilang diri. Oke, baiklah, terima kasih kerana berkongsi. Tapi saya ingin tahu apa yang berlaku pada masa itu. Coba kamu boleh ambil waktu untuk berpikir. Sebenarnya Tarik nafas. Tak apa, ambil masa, okey? Saya tahu perkara ini tidak senang untuk diceritakan, tapi saya boleh bantu kamu untuk keluar daripada kepompong yang selama ini kamu huni. Tarik nafas. Tenangkan fikiran, kosongkan fikiran, relax. Ceritakan semuanya kepada saya. yang pertama sekali ada salah saya menganggap dia abang, saya menganggap dia seorang yang sahabat, tapi ada satu perkara yang saya rasa bila dia buat benda itu sebenarnya dia betul-betul menyebabkan saya hancur. Bagi orang untuk benda itu tidak ada apa-apa, cumanya bagi saya satu itu perkara yang sangat membuatkan diri saya tidak hancur. Sebab benda ini bukan perkara yang remeh, bukan perkara yang simple. Sebab benda ini dia melibatkan hidup saya. Dan bila masa dia buat macam itu, saya rasa macam tak percaya, macam terdiam. Orang yang percaya 100% tiba-tiba kianat aku. Jadi macam apa? Betul tadi dia macam dia
macam mana cakap begini begini bang.